Hidup dan mati kita semua kerana Allah. Maknanya hidup kita mesti, hidup kita ni bila hidup kerana Allah, hidup ialah kerana untuk mengabdikan diri kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Mati kita pun kerana Allah. Makna kita nak mati dalam keadaan mentaati Tuhan. Kita nak hidup, hidup kerana Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Dan kita nak mati pun dalam keadaan kita sedang mengabdikan diri kita kepada Allah. Betul lah, kalau tak kita, aku nak mati tengah sembahyang, aku nak mati tengah sujud, aku nak mati beribadat, aku nak mati berjihad. Semua tu kerana Allah. Nah, kalau tak ni, aku nak jadi hamba engkau. Tak tunduk pada hal lain. Lebih-lebih lagi pada musuh-musuh Tuhan. Musuh-musuh Allah. Jadi subhanallah, itu dipanggil orang hakikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita, zahir kita syariat. Dalam kita hakikat. Syariat pakaian kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mana boleh berpisah dengan syariat. Ada orang dia kata, dia dah sampai ke makam, hakikat mayang tak payah dah. Apa ni? Dia sampai ke makam, dia sampai ke makam hakikat, lagi nak mayang. Kalau otak tu dah semayang, lagi nak semayang. Tiba-tiba bila pergi makam hakikat, mayang tak payah dah. Itu ialah penyelewengan, itu pendustaan, itu kesesatan. Orang hakikat ialah orang yang kalau taknya semayang, Quran, zikrullah, selawat. Jadi dia pernah tunduk kat Tuhan dia.